Qala al-muallif rahimahullah hafizahullah, berkata pengarang kita, moga Allah Subhanahu wa taala menjaga keadaan beliau, memberikan kebaikan kepada beliau, Syekh Abdullah bin Abdul Rahim Al-Bukhari. Al-haqqu tsalitsu mahabbatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanggungjawab kita yang ketiga ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah mengasihi, mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanggungjawab yang pertama beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanggungjawab yang kedua adalah mentaati serta mengikuti segala sesuatu yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanggungjawab yang ketiga mengasihi atau mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Mahabbatul Rasul sallallahu alaihi wasallam laysat syi'aran yurfa, innama hiya haqiqatun tutba'. Wa manhajun yuslak wa tariqatun yusaru 'alayha, fallahu awjaba li nabiyyina alaihi salatu wasalam huquqan lahu 'alaina. Taqa'u bil qalbi wal lisani wal jawarih. Kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bukanlah satu syiar yang diangkat semata-mata. Sebaliknya ia adalah hakikat mengikuti. Ha, mengikuti. Dia bukan kata cinta Nabi, angkat slogan cinta Nabi semata-mata, tidak. Hakikat kecintaan adalah mengikuti. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi clear? Okay. Dan ia adalah manhaj yang perlu kita lalu di atasnya. Dan dia adalah jalan yang kita berdiri di atasnya juga. Dan kemudian yusar ni kita pilih jalan di atasnya. Fallahu awjaba li nabiyyina, dan Allah Subhanahu wa taala tetapkan bagi nabi kita hak-hak yang perlu kita tunaikan, yang mana ia terletak di atas hati, lisan dan juga anggota badan kita yang perlu kita tunaikan ke atas Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Berkata Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah, hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam min a'zami wajibati din. Kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sebesar-besar kewajipan dalam agama. Wa yaqul, dan dia berkata lagi, wa kama anna mahabbatu fi asli din fakadhalika kamaluddin yakunu bikamaliha wa naqsu binaqsiha. Seperti mana kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah usul agama, salah satu daripada usul dalam agama ini, asas. Maka kesempurnaan agama bergantung kepada kesempurnaan kecintaan kita kepada Nabi. Dan kekurangan dalam agama bergantung juga kepada kekurangan kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kena ingat bila sebut kecintaan di sini bukan cinta yang kosong, bukan cinta slogan. Ia adalah cinta yang asasnya adalah mengikuti, menjadikan Nabi sebagai ikutan kita. Itu yang perlu kelaziman daripada sebutan cinta. Bahkan ia adalah fitrah manusia. Bila sebut cinta pada seseorang, apa dia yang terhasil daripadanya? Ikut dah. Cinta pada kedua ibu bapa, apa yang terhasil daripada kelaziman mencintai kedua ibu bapa kita? Mentaati dah. That's it. So, kelaziman daripada mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah mengikuti dan mentaati dah. Taib. Dia kata lagi di sini, wa mahabbatun nabi sallallahu alaihi wasallam dzakara ahlul ilm rahimakumullah annaha ala qismain. Kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, para ulama, para ahli ilmu menyatakan ada dua jenis, dua kecintaan. Satu, mahabbatun wajibatun wa mahabbatun mustahabbah. Kecintaan yang wajib, kecintaan yang mustahab. Satu dia panggil add on, satu nilai tambah. Tuan-tuan dan puan-puan, okey. Fal-ula, yang pertama, darajatul muqtasidin, wa thaniyatu darajatul sabiqin. Yang pertama iaitu kecintaan yang wajib ni, dia golongan-golongan yang muqtasid. Golongan-golongan yang wasatiyah ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, muqtasid, yang berada di pertengahan ini, adalah mereka-mereka yang kecintaan mereka kepada Nabi SAW beramal dengan apa-apa yang telah Nabi sallallahu alaihi wasallam datangkan, yang terdiri daripada perkara-perkara fardu, yang terdiri daripada perkara-perkara keutamaan-keutamaan yang Nabi buat. Adapun kecintaan yang kedua, kecintaan yang mustahab, as-sabiqin. Bila kata as-sabiqin ni, darajah as-sabiqin ni dia lagi tinggi sikit daripada muqtasid. Yang mana tuan-tuan dan puan-puan sekalian, as-sabiqin ni dia merujuk pada apa? Was-sabiquna al-awwaluna minal muhajir wal ansar walladzina taba'uhum bi ihsan radhiyallahu anhum radu'an. Seperti mana kecintaan sahabat-sahabat Nabi kepada Nabi, dia dah beyond, dia dah lebih dah. Mereka bukan sahaja mematuhi segala arahan yang temanya wajib,
tetapi dia juga segala perkara-perkara sunat, segala perkara-perkara yang Nabi buat, mereka sentiasa berusaha untuk mencontohinya dalam setiap kehidupan mereka. Tuan-tuan dan puan sekalian, okey? Dia kata di sini, wal ula, yang pertama sekali, taqtadi an yuhibbal mar'u an-nabi sallallahu alaihi wasallam ahabba min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in wa alla yuqaddimu ala hubbi alaihi wasallam hubba ahadin min al-khalqi ajma'in fala yuhibbu illa ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam li'anna mahabbata ar-rasul alaihi wasallam hiya min mahabbati Allah falyuhibba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wal yuhibba ma yuhibbu ar-rasul wal yubghid ma yubghiduhu Allah wa ar-rasul. Qala Allah azza wa jalla la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu hadhihi darajah wa mahabbatul muqtasidin hiya al wajibah. Tuan-tuan dan puan sekalian, pertama sekali yang terhasil daripada kita kecintaan peringkat al muqtasidin ni, okay, iaitu cintanya seseorang itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia lebih cinta daripada dirinya, daripada mak bapak dia, daripada anak-anak dia, daripada manusia secara keseluruhannya, dan dia tidak mendahulukan kecintaannya ke atas Nabi sallallahu kecintaannya ke atas sesuatu daripada kalangan makhluk lebih daripada dia mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia tidak mencintai kecuali apa yang Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya cintai. Maknanya dia ikut secara keseluruhan. Asas itu dia ada dah, dia peganglah. Yang ni yang wajib, semua kena ada benda ni tau tuan-tuan. Ni tak ada khilaf benda ni tau. Dia benda yang wajib. Tuan-tuan, dia akan bagi dalil sekejap lagi. Dia akan bagi dalil. Kerana kecintaan kepada Rasulullah SAW adalah daripada, terhasil daripada kecintaan kita kepada Allah. Maka fal yuhibbu Rasulullah SAW, dan hendaklah kita cinta Rasul dan cinta apa yang Rasul cinta, dan benci apa yang Allah dan Rasul benci. Okey. Allah berfirman, kamu tidak akan menemui satu kaum yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, mereka berkasih, mereka berkasih dengan siapa? Dengan golongan manusia yang menderhakai Allah dan Rasulnya. Ini adalah peringkat kecintaan golongan-golongan muqtasidin, yang mana ia merupakan satu kewajipan. Benda ni wajib, tak ada khilaf. Cinta Rasul, wajib tak wajib? Wajib. Dan Nabi sebut, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ataupun la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman seseorang itu selama mana aku tidak dia cintai lebih daripada dirinya, lebih daripada mak bapak dia, lebih daripada anak-anak dia, lebih daripada manusia secara keseluruhannya. Nampak? Maknanya Nabi kita kena cintai lebih daripada segala sesuatu. Itu peringkat wajib. Peringkat wajib. Tuan-tuan dan puan sekalian. Kemudian, mahabbatus sabiqin, yang lagi tinggi daripada itu. Tuan-tuan dan puan sekalian, peringkat ini, tuan-tuan dan puan sekalian, an yuhibbal mar'ul mu'min al-muti' al-muttabi'u ma ahabbal ma ahabbahu Allah wa rasuluhu min nawafil al-a'mal mahabbatan tammah, iaitu seseorang itu dia mencintai, seseorang mukmin itu, ay yuhibbal mar'al mu'min, seseorang lelaki yang mukmin yang taat itu, yang mengikuti apa yang telah Rasul sampaikan, dia cinta apa? Dia cinta apa yang Allah dan Rasul cinta daripada perkara-perkara tambahan, nawafil, perkara-perkara sunat. Sunat pun dia cinta. Hak tadi dia cinta perkara-perkara yang wajib, dan dia cinta batang tubuh Nabi SAW. Hak ni, ni dia tambahan lagi. Perkara-perkara sunat juga dia melaziminya. Sebab manusia ni tuan-tuan dan puan-puan, dia ada yang Nabi pun cakapkan, harap Badui menjumpa dengan Nabi SAW. Apakah amalan yang boleh memasukkan aku ke dalam syurga? Nabi kata salat sehari semalam lima waktu. Dia kata ada tak lebih daripada tu? Nabi kata apa? Tidak ada, illa an tatawwa', melainkan amalan sunat saja. Lepas tu dia tanya lagi, kemudian dia kata, kalau aku buat benda ni saja yang wajib saja, aku untuk syurga tak? Nabi kata ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, maknanya yang muqtasid ni, yang golongan muqtasid ni, dia beramai dengan semua benda yang ditetapkan, difardukan. Adapun yang sabiqin, mereka bukan saja kasih, mereka bukan saja buat yang wajib, mereka turut melaksanakan perkara-perkara tambahan, perkara-perkara sunat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian,
dengan cara kecintaan yang sepenuhnya. Wa yas'a jahidan fi itmamiha wa kamaliha, dan dia berusaha bersungguh-sungguh untuk menyempurnakannya, melengkapkannya, dan mendat wal ityanu biha 'alal wajhit tam, dan berusaha untuk mempersembahkan amalan itu dalam wajah yang sempurna, al warid an Rasulullah SAW, seperti mana yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan di majlis ilmu, kita lajak sampai pukul 2:30 kita habis. So kita main zuhur selepas daripada pukul 2:30. Sebab saya nak kena habiskan, saya nak kena bermusafir selepas ni. Terus. Okey. Saya ikut kata siapa nak pergi main zuhur ke lagi. Tuan-tuan kaum muslimin, sebab kita settlekan pengajian kita, masa solat masih ada lagi insya-Allah. Dan kemudian dia kata di sini, wa an-nasu fi fahmihim li mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala thalathati aqsam. Manusia dalam memahami kecintaan kepada Rasul ada 3 kelompok. Qisman au tarfan, au tarfan wa wasatun ahlu ifratin wa ahlu tafritin. Ada 2 kelompok. Ada 2 kelompok, dan ada sekelompok yang bersama, dan ada satu kelompok yang pertengahan. Okey. Ada 2 kelompok. Yang mana 2 kelompok ini qisman wa wasat. Ada 2 kelompok, lepas tu ada satu lagi kelompok yang pertengahan. Okey. 2 kelompok yang awal ni ahlu ifrat wa tafrit. Satu kelompok yang meremeh temeh kan? Satu lagi kelompok yang berlebihan dalam kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam memahami konsep kecintaan. Kelompok yang meremeh temeh kan ni fa qismun qassaru fi tahqiq hadha al maqam fa lam yura'u haqqan nabi. Kelompok yang meremeh-temehkan kewajipan mencintai Nabi SAW ini, mereka sudah tentu mereka tak meraihkan hak-hak yang sepatutnya mereka tunaikan ke atas Nabi SAW. Itu satu. Dan kemudian walam yaqumu biha, mereka tak bangkit mendirikan perkara tersebut. Walam yuqaddimu mahabbatahu ala mahabbati anfusihim, mereka tak mendahulukan kecintaan mereka terhadap diri mereka. Mereka tidak mendahulukan kecintaan mereka terhadap Nabi lebih daripada cinta mereka kepada diri mereka. Depa sayang diri mereka lebih. Au ala mahabbati auladihim, ataupun kecintaan atas anak-anak. Anak-anak ada apa? Depa cinta anak ada apa? Lebih daripada cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Au ala mahabbati ba'dil khalaiq, ataupun mereka mencintai sebahagian makhluk lebih daripada mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. So ini kita kena clear ni. Cinta guru kita kan cinta Nabi. Cinta Imam Syafi'i ke cinta Nabi SAW? Cinta Nabi. Tapi kita tak boleh lari daripada penjelasan Imam Syafi'i. Pasal kita, kefahaman kita tentang Quran dan Sunnah. Nak lari mana daripada Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam ulama-ulama secara keseluruhannya. Ulama-ulama ahli Sunnah. Sebab kadang-kadang bila kita sebut cinta Nabi, cinta Nabi, siapa Imam Syafi'i, mereka salah faham. Mereka ingat kata kita merendahkan Imam Syafi'i. No. Kita ahli sunnah sama sekali tidak merendahkan dan menidakkan kedudukan dan status seluruh ulama ahli sunnah. Dengan syarat ada ulama ahli sunnah. Kalau dok pi apa ni, pi katanya makam Nabi Hud, dok pi sana berendam sana apa semua sekali, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang tu macam mana kita nak itiraf sebagai tokoh ulama ahli sunnah? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, so ni benda jelas. Sebab tu Al-Imam Ash-Shawkani dia keluar daripada Yaman. Allah Subhanahu Wa Ta'ala takdirkan dia keluar daripada Yaman, menyelisihi tokoh-tokoh ilmuwan di zaman dia. Imam Ash-Shawkani ni, tokoh-tokoh ilmuwan di zaman dia, tuan-tuan dan puan sekalian, menyeru kepada memperindahkan dan menghias kubur. Hasil dia apa? Hasil dia hari ni, di Yaman adalah tempat pencarian kubur. Orang cari kubur. Mana kubur kita nak ni? Mana kubur? Kau ni cari kubur. Tempat ni buat ada kubur, buat rumah, kemah, buat duduk, pi. Jumpa ambil bekal kat kubur. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itu di Yaman. Itu nasihat Imam Ash-Shawkani. Berapa ratus tahun dulu. Dia tegur benda ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam tulisan dia tegur. Dia melarang memperindahkan kubur tu di zaman dia. Sebab apa? Sebab akan ada hasil dia. Bila indahkan kubur ni, perelok ni, kesan dia apa? Generasi seterusnya manusia dengan keindahan ni, dia lain macam sikit. Dia ada unsur nak tenang,
Allah, leganya masuk kubur kawasan. Tak ada apa pun. Bukan ketenangan itu yang kita cari. Tak. Dia merasa perasaan feel seorang-seorang dia tak tahu pasal apa. Dia masuk kawasan, Allah tenang. Dia masuk kubur-kubur, ha, tengok hak biasa-biasa macam pi perkuburan bakiat tu. Allah. Kubur apa aku ni? Tak ada feel. Dia tak ada feel aku mana, kita tak tahu. Dia create feeling tu, dia create sendiri, cipta, tak boleh. Lepas tu Imam Syaukur ni dia dah bagi dah larangan. Dia tulis surat, dia perjelaskan benda ni. Ha? Tentang menghias kubur. So kita kena berhati-hati dengan benda ni. Takut apa? Takut mai generasi yang akan datang dia melihat. Oi, dia terlintas. Kubur siapa ni? Yang elok ambil aku ni? Ada apa dengan kubur ni? Lepas tu mai lah orang buat cerita. Dan ini kes yang berlaku dalam sejarah turun-temurun tentang penyembah-penyembah kubur berhala ni. Ini kes dia. Yang Al-Imam Musyawqani perjelaskan, tak perlu saya jelaskan, boleh tengok video tentang penjelasan kitab Al-Imam Musyawqani. Ulama' dari Yaman, bukan Saudi, ulama' dari Yaman. Tokoh yang besar, yang sangat terkenal dalam pelbagai bidang lapangan, hadis, fiqh, tafsir, bahasa Arab, dia menulis dalam banyak lapangan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dan kita sebut kat sini ni, dia kata, bal minhum man lam yura. Sebab tu saya kata, saya nak sentuh pasal kubur tadi. Pasal dia lebih mengasihi dia punya tok guru dia, dia punya kubur dia, lebih daripada usaha nak ikut dan cinta Nabi SAW. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bal minhum man lam yura'i hukukan ukhra, kat ta'zir, okay, والتوقير والنصرة والاتباع الصادق الأمين الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم بل منهم من شط وشطط فسلبه حق الرسالة. Ada bahkan daripada kalangan mereka yang tak meraikan hak-hak Nabi yang lain, seperti mana nak bersiap sedia untuk membantu Nabi, membantu dakwah Islam, menyebarkan dakwah Nabi SAW. Wattauqir, membesarkan Nabi, memuliakan Nabi. Dan juga nusrah, tolong Nabi SAW. Okay? Dan kemudian mengikuti Nabi SAW, walittiba' as-sadiq lil Nabi, mengikut dengan cara membenarkan apa yang datang daripada Nabi. Bahkan daripada kalangan mereka ada yang telah terpesong daripada jalan Nabi SAW. Bahkan secara langsung mereka telah menanggalkan tanggungjawab mereka ke atas Nabi SAW. Sepatutnya kecintaan itu, itulah bukti kecintaan. Kecintaan bukan sekadar lafaz selawat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tak. Selawat salah satu daripada bukti kita cinta kat Nabi SAW. Kita tak kata selawat tak boleh. Tuan-tuan, selawat adalah sunnah yang besar. Salah satu bukti cinta kita kepada Nabi adalah dengan berselawat. Sebab apa kita berselawat? Sebab perintah Allah dan Rasul. Sebab tu kita kena raikan dia punya lafaz-lafaz susun atur dia. Sebab selawat ni dia ta'abudi, bukan adat. Dia selawat ni adalah perkara ibadah. Jadi nak dapat pahala melalui selawat, mesti tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita kena raikan dan lazimi ketetapan dan kaedah untuk kita berselawat. Kemudian, wa qismun balaghu fil mahabbah, dan satu kelompok manusia lagi dia melampau-lampau dalam cinta. Yang ni ramai kita dengar dan ramai duk ada orang ni. Fa syara'u umuran lam tarid biha sunnah. Maka mereka mensyariatkan perkara-perkara yang tak ada dalam sunnah. Walam ya'ti biha kitab, dan tak ada dalam kitab. Walam yajri biha amalu sahabati Rasulullah SAW, dan tak ada pun amalan ini dilaksanakan oleh Nabi sallallahu alaihi oleh para sahabat Nabi radhiyallahu anhu ajma'in. Wa yadhunnu haula'i aw ulaika annahum yusunnu sunnah, dan mereka menyangka ataupun mereka menyangka mereka buat benda yang baik. Ini biasa kita dengar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini cabaran kita yang kita hadapi pada hari ini. Cabaran besar yang kita hadapi pada hari ini adalah kelompok yang macam ni. Mereka mengaku cinta Nabi tapi dia berlebihan. Berlebihan kenapa tuan-tuan? Saya tak maulah kita nak mengklaim-mengklaim, aduh hentam orang cara selawat orang ni, cara selawat orang ni. Tapi selawat Ibrahimiyah yang diriwayatkan dalam Sahih Bukhari, Muslim, dalam kitab hadis yang jelas lafaznya, yang ni kurang dilaung-laungkan dan kurang dijadikan satu selawat harian. Tak kat dalam sembahyang. Macam apa? Nak buat lagu payah. Memang nak buat lagu payah. Kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ahli Ibrahim. Nak lagu tu nak buat lagu mana tu?
Hidup orang kita dia buat begitu, itu masalah. Lepas tu dia mulalah create benda-benda yang lain. Tak boleh yang tu terpulang dekat mereka lah. Tapi saya nak kata kat sini, ini yang jelas dalam Al-Quran, dalam Al-Quran, perintah salawat dan lafaz ini dalam hadis Nabi sangat jelas. Dalam kutub sitah ada semua lafaz ni. Tapi peliknya orang kita, dia tak tahu pasal apa, dia tak ikut. Mungkin pasal dia selalu biasa, selalu baca dalam dalam salat. Jadi dia tak, dia tak ada feeling benda tu. Sebab tu kita nak create kecintaan kita ni, dia bukan boleh boleh cipta berdasarkan kita punya logik akal. Nak lahirkan kecintaan yang sebenar, kita perlu ada disiplin. Peraturan dia, disiplin dia. Disiplin dia melazimi apa yang ada. Tak apa, jangan kacau orang lain. Kita tak payah nak kacau orang tu, tak betul, tak apa. Kita buat untuk diri kita, yang tu biar pendawa-pendawa buat. Yang ni kita buat untuk diri kita dulu. Itu nombor satu, tuan-tuan dan puan-puan, yang saya kira pencerahan yang perlu kita fahami. Kemudian dia kata sini, wa hadha ta'addi min at-tarafayn lahu asbab la'alla min ahmiha. Sikap melampaui batas ni daripada dua kelompok ni. Satu kelompok yang meremehkan, apalah sunnah-sunnah Nabi ni, apalah kenyataan kepada Nabi SAW ni. Satu kelompok yang berlebihan pula, sampai nak puja-puja, sampai nak ni, sampai macam-macam lah statement-statement yang pelik-pelik tentang Nabi SAW. Dan kemudian tuan-tuan dan puan-puan, penolakan ini, dia kata daripada dua kelompok ni yang melampaui batas ni ada beberapa sebab. Kemungkinan, dia kata, yang pertama sekali, al-i'rad an ittiba'i sunnatin Nabi SAW imma li syahwatin aw li syubhatin. Penolakan daripada nak ikut sunnah Nabi SAW, dia tak mau nak ikut sunnah disebabkan apa? Sama ada kerana syahwat dia, nafsu dia, ataupun kerana syubhat. Salah faham. Sebab tu saya katakan tadi, di awal tadi, kita bukan nak menghukum orang. Sebab manusia ni dia ada pelbagai, mungkin dia ada masalah, masalah dia punya syubhat dia, dia salah faham sebabkan kejahilan dia. Dia berasa macam dia buat benda yang betul. Tuan-tuan dan puan-puan, dia macam, dia macam ni lah, macam serban. Serban sunnah tak sunnah? Sunnah. Serban sunnah. Kak, cuma kaedah pemakaian serban ni, dia tak ada lah ketetapan pakai macam ni, pakai macam ni. Dia ada Nabi letak saja, ada Nabi belit. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi masalahnya bila bila dia jadi satu penetapan, pakai macam ni, macam ni. Kalau hang pakai macam ni, hang kena tok atas bawah belah ni pula, hang jadi macam ni. Kalau hang macam ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia nak letak ke, dia nak sidai ke, dia nak apa ke, pakai serban, okey. Tuan-tuan, pakai serban, letak serban, pakai, okey. Boleh nak beza-beza pula, jemaah ni dia serban dia tarik ekor macam ni. Kau ni dia belit, belit lagu ni. Kau ni dia belit, belit lagu ni. Kau ni, ha, ni kalau kas serban ada macam atas tu, ni pondok. Kalau dia serban pakai macam ni, dia ni sikit. Tak apalah, yang tu dia jadi tradisi ya sebenarnya. Dia nak pakai serban lagu tu ke, lagu mana ke, dia pakai serban, itu adalah sunnah Nabi SAW. Tapi hadis-hadis kelebihan tentang serban ni ada tak? Tak ada. Tidak sahih tentangnya. Cuma ada hadis yang sahih tentang Nabi pakai serban. Kita menerima pemakaian serban itu adalah sunnah kerana hadis-hadis tersebut. Bukan pasal kelebihan pakai serban. Kelebihan pakai macam ni, kelebihan pakai macam ni. Yang tu hadis-hadis tentang kelebihan pakai serban semuanya dhaif dan palsu. Dan ini jelas penjelasan para ahli ilmu tentangnya. Jadi supaya kita tak mau meremehkan orang, pakai serban apa ni hang ni? Mengarut dah, tutup kepala cukup. Dah ada sunnah pakai serban. Itu orang meremehkan. Ada pula yang lebih-lebih pula. Ha, dia serban lapalai. Lapalai piung. Dia kena sama besarkan bau. Dia kena boleh pusing bergalah kat mana, bergalah kat ni. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi dia macam tu pula. Jadi masalah. Sebab tu dia ada ijazah serban ke serban. Jadi yang ni penin. Ini penin tuan-tuan dan puan-puan. Okeylah. Saya boleh bagi ijazah serban nak. Tolong belilah ijazah. Tuan-tuan dan puan-puan, tak apalah, itu terpulanglah kepada masing-masing. Cuma saya nak kata berlebihan. Dia jangan berlebihan, dia jangan kita meremehkan. Sebab ini sunnah Nabi SAW. Jadi ada orang dia tolak sunnah ni sebabkan syahwat ataupun disebabkan syubhat. Kedua, asani al-jahlu bi kathirin min umurin. Dia jahil tentang urusan agama. Wa minhu huququhu alaihi salatu wasallam, di antara, wa minha, dan di antara kejahilan dia, dia jahil tentang tanggungjawab dia kepada Nabi SAW.
والثالث yang ketiga i'tiqadu ba'dihim anna mujarrad at-tasdiq kafin fi tahqiq al-mahabbah dun baqiyat al-huquq. Ada orang yang dia i'tiqad, dia percaya bahawasanya memadai kita membenarkan cukuplah tanpa dia menyempurnakan, tanpa dia menyempurnakan memadai dengan rasa cinta dia, tanpa dia menyempurnakan hak-hak tanggungjawab yang lain yang terhasil daripada cinta, pembuktian daripada cinta tu dia tak buat. Dia kata cukup, benar cukup lah. Adapun golongan-golongan yang ketiga, fahumul ladhi tawassatu baina tarafain. Golongan kelompok yang ketiga, terkumpul yang kedua tadi dah lepas, melampau, yang meremeh-temehkan, yang kedua berlebihan. Kelompok yang ketiga, mereka kelompok pertengahan antara dua kelompok. Fasalaku tariqatal mardiyata wal maslukata ala sawiyyati min sahabati Rasulillah. Mereka memilih jalan yang diredai, yang dipilih, yang dipilih oleh para sahabat radhiyallahu anhu ajma'in. Wattabi'in, dan para tabi'in, sara ala nahjihim, dan juga waman sa'ara ala nahjihim, yang mana juga bersama-sama dengan golongan yang pilih manhaj para sahabat Nabi radhiyallahu anhu ajma'in. Ini golongan yang pertengahan. Yang mana golongan ini ahli sunnah. Fahum amanu biwujubil mahabbati hukman wa qamu bimuqtadaha qawlan wa amalan wa i'tiqadan badalun nafsa wan nafis fi nusratin nabiy alaihi salatu wassalam wa mahabbatihi wa 'alamu wa 'alimu anna mahabbatahu fawqa mahabbatin nafsi wal waladi wal ahli wan nasi ajma'in wa 'alimu annahu awla bihim min anfusihim fafaduhu alaihi salatu wassalam bi anfusihim wa arwahihim wa amwalihim. Mereka beriman tentang kewajipan mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam secara hukum, okey, dan mereka bangkit hasil daripada kecintaan itu dengan perkataan mereka, dengan amalan mereka, dengan perbuatan mereka. Apa yang diperbuat? Mereka mempersembahkan, mengorbankan diri mereka dan harta benda mereka untuk membantu tolong Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mereka mengetahui bahawasanya kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih tinggi daripada kecintaan terhadap diri mereka sendiri, terhadap kaum keluarga mereka, terhadap anak-anak mereka dan terhadap manusia secara keseluruhannya. Dan mereka ketahui bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih utama ke atas mereka daripada diri mereka sendiri, maka mereka fidyahkan diri mereka sendiri, nyawa mereka dan harta benda mereka untuk mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sesuatu yang melazimi kecintaan kepada Nabi iaitu taat dan patuh kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu dia bawa firman Allah Subhanahu wa taala surah Taubah ayat 120, "Ma kana li ahli al-Madinati wa man hawlahu min al-a'rab an yatakhallafu an Rasulillah sallallahu an Rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi." Maksudnya tidak layak bagi penduduk Madinah dan sekelilingnya daripada kalangan orang Arab itu mereka berlepas diri daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya mereka berasa tak perlu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak layak bagi mereka rasa tak perlu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka tak boleh rasa suka kepada diri mereka lebih daripada suka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yarghabu bi anfusihim an nafsi. Suka kat diri depa lebih daripada suka pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh. Qamu bi muqtada hadhihi al-mahabbah. Qamu bi muqtada hadhihi al-mahabbah kama qulna qawlan wa amalan wa i'tiqadan min ghairi ifratin wala tafritin bihasbi istita'atihim wa muknatihim. Muknatihim. Maka mereka bangkit dengan hasil kecintaan mereka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang kita sebutkan. Perkataan mereka, perbuatan mereka, i'tiqad mereka tanpa berlebih, tanpa meremeh-temehkan dan tanpa berlebihan dengan sekadar kemampuan mereka, dengan sekadar kekuatan yang mereka ada pada mereka, yang kekuatan yang ada pada mereka. Maknanya dia, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia bila Nabi sebut, saya ada ulas hadis ni di Penang hari tu dalam kitab Istiqamah, Ashrun Qawaid fil Istiqamah, 10 kaedah Istiqamah Syekh Abdul Razak Al-Badar. Dia ulaskan cantik. Dia ulaskan hadis yassiru wala tu'assiru apa ni? Bashiru wala tunafiru, saddidu wa qaribu. Okey. Itu di antara lafaz dalam teks hadis tersebut, saddidu wa qaribu. Apa maksud saddidu? Saddidu ni tepat. Menepati sunnah secara tepat. Qaribu ni kalau tak boleh tepat, kena usaha ke arah tepat tapi mendekati ketepatan. Dia ambil ulasan panjang, ulasan beberapa ahli ilmu antaranya Ibnu Qayyim sendiri rahimahullah. Seperti mana orang panah,
Panah ni tuan-tuan dan puan sekalian, bila panah ni dia dah bulat, biasalah kita berlatih memanah kan, ada bulat merah tengah. Kita panah. Kalau saddidu tepat. Okey. Kalau qaribu ni kita kita memang nak tepat. Tapi biasa manusia tak ada kesempurnaan. Panah tu dia melencong sikit, dia kena luap kotak sikit. Tapi masih dalam bulatan. Maknanya dia ada usaha dan nak tepat, dia ada usaha. Ha? Tapi nak buat macam mana dengan kelemahan dan kekurangan dia, tembakan dia, panahan dia tu tak tepat. Jadi ni dalam dakwah ni pendekatan ni kita kena bawa. Nak pastikan tepat kadang-kadang sukar. Jadi apa kita kena buat? Kita kena usaha ke arah ketepatan walaupun hasilnya kurang tepat. Tapi kita tak, dan kita tak boleh meletakkan alasan dah kata payat, dah kalau gitu tak hebat. Nak buat tak tepat tak boleh, tak hebat terus. Tak boleh, salah. Sebab dia ada qaribu, kena usaha bagi tepat. So ini pendekatan dakwah tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang kita kena bawa. So sebab tu dia kata di sini, berdasarkan kemampuan kita. Sebab tahu manusia takkan sempurna, takkan mampu untuk capai segala-galanya. Dia kata lagi di sini, wa tamathalu annama atta bihir rasul sallallahu alaihi wasallam huwa mahallu ta'assin wa iqtida'in wa iktafa'in. Falam yatajawazu ma umiru bihi nazzalu manzilatahu allati anzalahu Allahu iyyah. Qul la amliku nafsi naf'an wala dharran illa ma syaa Allah. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu minal khair wa ma massani su' in ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. Dia kata di sini, dan mereka mencontohi apa yang datang, yang didatangkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana baginda merupakan tempat untuk kita contohi, tempat untuk kita ikuti. Ha? Tempat untuk kita contohi dan tempat untuk kita ikuti, dan sama sekali tidak melanggar, melebihi, melampaui batas terhadap apa yang dia perintahkan. Ha? Hendaklah kita meletakkan sesuatu itu pada tempat yang mana Allah Subhanahu wa taala turunkan ia. Nazalahu manzilatahu, letak dia pada tempat dia yang mana telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Sebab apa? Kata Allah, Nabi Allah sebut atas lisan Nabi SAW, katakanlah, la amliku nafsi naf'an wala darra. Aku tak memiliki bagi diriku sendiri manfaat ataupun mudarat. Aku tak milik. Pasal apa? Pasal illa masya-Allah. Kecuali benda ni mai daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita nak ajak dalam keadaan kita cerita tentang kecintaan kepada Nabi, kita tak mau jadi kelompok yang berlebihan. Kadang-kadang diangkat lebih daripada kedudukan yang sepatutnya. Kita tak dituntut menyembah Nabi. Kita tak dituntut, ya Rasulullah tolong doa sat kat kami. Tak. Tak. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi tu nak, dalam keadaan kita cerita kecintaan kepada Nabi, wajib cinta Nabi SAW, kita kena ingat limitasi dia. Ha. Sebab tu dia kata di sini, nazzaluhu manzilatahu allati anzalahu Allah. Letak Nabi di kedudukan yang Allah turun Nabi takat tu, takat tu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebab tu dia cerita, Allah sebut di atas lisan Nabi, aku tak memiliki diriku, pada diriku manfaat maupun mudarat melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Walau kuntu a'lamul ghaib, kalau aku tahu benda ghaib, lastakthartu minal khair, aku akan dapat banyak lagi benda-benda baik. Wama masani yasu, dan aku takkan terkena atas diriku perkara-perkara yang tak baik. Nabi ditimpa benda tak baik tak? Berlambak dalam sejarah. Bahkan dalam hadis pernah saya baca dulu dalam sekalian, sahabat tanya, ayyun nasi asyaddu azaba? Siapa manusia yang paling dahsyat sekali dikena, minta maaf, ayyun nasi asyaddu bala'ah, siapa daripada kalangan manusia yang paling teruk kena bala bencana? Apa kata Nabi? Al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, para nabi dulu, depa yang paling teruk diuji Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi kata, kalau aku tahu benda baik, apa akan berlaku? Aku akan dapat banyak kebaikan, dan aku takkan tertimpa dengan perkara-perkara buruk kata diri aku. Maknanya Nabi abang, aku pun tak tahu benda baik kecuali apa yang Allah maklumkan dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita, okey tuan-tuan muslimin, statement kita kena very careful, kena hati-hati. Kadang-kadang kita kata, "Dak, Nabi tahu semua benda baik." Dak, bukan macam tu. Salah tu. Nabi tahu benda baik. Salah statement tu. Kita kena kata, Nabi tidak tahu perkara ghaib kecuali apa yang Allah maklumkan kepada Nabi. Itu tepat statement. Sebab hukum asal manusia, fitrah manusia, dia tak tahu benda ghaib. Itu fitrah dia. Itu yang Nabi akui. Itu yang kita kena sebut dulu.
Jangan kita pergi cakap, tak, Nabi tahu benda orang tak? Itu Nabi tahu tu, orang munafik, Nabi tahu siapa orang munafik? Nabi tahu apa yang akan berlaku, akan datang? Nabi sebut. Itu macam mana, bertembung tak? Tak bertembung. Betul? Memang Nabi tahu. Nabi tahu kerana Allah maklumkan kepada Nabi SAW. Melalui wahyu. Bukan kerana Nabi itu Nabi. Memang Nabi tahu semua, tak? Tidaklah Nabi mengetahui hal-hal melainkan apa yang Allah maklumkan. Itu ayat dalam Al-Quran. Statement itu yang paling tepat. Tuan-tuan dan puan sekalian. Kemudian, fakullu ghuluwin fi haqqihi. Fakullu ghuluwin fi haqqihi. Setiap yang melampaui batas, berlebihan dalam menunaikan hak Nabi SAW, huwa laisa min mahabbati. Sebenarnya dia bukan kecintaan kepada Nabi SAW. Walau tazahara an-nasu bil mahabbah. Walaupun dia nampak, manusia nampak itulah cinta. Allah puak-puak ni lah cintanya tu dia. Dia kasih Nabi. Dia pun raja, dia pun selawat je. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagus selawat. Tapi dia kata di sini, bal yajibu al-ibti'ad anhu. Bahkan kita kena tinggalkan golongan yang seperti ini. Li'annahu mukhalifun lima amara bih. Lima umira bih. Sebab apa? Sebab mereka menyelisihi apa yang diperintahkan ke atas mereka. Bukan saya kata buku selawat ni, tak. Saya tak merujukkan pada mana-mana kelompok. Tuan-tuan dan puan-puan, tapi saya nak buat bagi. Kadang-kadang orang tengok, ha ni golongan ni. Tengok yang apa ni, ada satu dia buat di Indonesia tu, dia buat zikir. Dia buat lagu dangdut, dia jadikan lagu, dia jadikan selafas selawat. Habis semua. Satu rumah tu dia jadi pakat menari semua. Dia ni. Okey, bagi depa, bagi depa itu adalah satu perkara yang kecintaan pada Nabi. Kita selawat ni, selawat pak, gini selawat. Apa salah ini? Enggak ada salah apa-apa ini. Ini benar, ini benar. Tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan, memang bagi depa, walau tadhahara an-nas, walaupun manusia tengok benda tu macam cinta, tapi itu bukan cinta. Itu bercanggah dengan agama. Sebab tu kita jangan buka ruang-ruang menari berjoget ni. Sebab inovasi manusia. Dia kreativiti, dia kreatif. Siapa yang boleh convince orang, dia boleh pandai, dia kata, lepas ni, kita dah lama dah ni, kita duduk macam ni, lah ni kita ambil manfaat peluang bersenam lah sambil berzikir. Manusia dia buat pelit, ha? Samasok, lompat apa semua, lari macam tu. Ha? Allahumma salli ala dia. Jadi dia buat macam tu, sambil sukan renang pula. Lepas tu ada hak ni buat selawat futsal. Dia sambil main bola tu sambil Allah pasal Allah masal Muhammad, Allah masal Muhammad. So tuan-tuan dan puan sekalian, lama-lama dia bergantung pada kreativiti. Siapa dia boleh buat menarik sikit, tarik. Okey. So sebab tu dia tak boleh buka ruang. Buka ruang dia akan jadi penyakit. Tuan-tuan dan puan sekalian, seterusnya dia kata, wa kullu taqsirin yajibu an yulhaqa bi itmami wa kamal. Dan bagi pula yang golongan yang kurang-kurang ni, yang meremeh-temehkan ni, wajib mereka ni perlu di yulhaq bi itmam, perlu disusuli dengan menyempurnakan dan melengkapkan. Wa an yubadar ila ta'dil wa itmam di annahu khaladun kabir wa sahibu ala khatar. Dia kena berusaha, dia kena berlumba untuk memastikan benda tu diperbetulkan dan dilengkapkan. Sebab yang berlebih-lebihan dia tambah, yang ni dia kurang pula. Yang dia tinggal-tinggal meremeh-temeh kan. So kita kena bantu dia untuk memberikan penjelasan, melengkapkan dan menutup ruang-ruang yang kosong tadi. Khalal kabir, dia ada ruang kosong yang besar. Dan orang dia, pengamal dia ni, meremeh-temehkan sunnah Nabi SAW ni, berada dalam keadaan yang sangat bahaya. Wallahualam. Kemudian Al-Matlabu Thani, subtopik yang kedua berkenaan dengan adillah minas sunnah ala wujubi mahabbati SAW. Dalil-dalil daripada sunnah tentang kewajipan mencintai Nabi SAW. Tadhafarat al-adillah minas sunnati muakkadah ala wujubi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam wa anna dhalika min samimid din fala yatimu imanul mar'i illa bitahqiqih bal wa yuqaddimuhu ala an-nafs wal walad wal walid wal walad wan nasi ajma'in. Banyak dalil daripada Quran, daripada sunnah yang jelas tentang kewajipan mencintai Nabi, dan sesungguhnya ia adalah antara tiang seri agama. Dan tidak sempurna samim ni binaan agama, maknanya satu, bila kata binaan ni dia bata-bata, batu-batu yang tersusun atau di atas tasmim. Okey. Dan fala yatimmu imanul mar'i illa bitahqiqih.
Tidak sempurna iman seseorang itu kecuali dengan menunaikannya. Bal bahkan dia perlu mendahulukan kecintaan ke atas Nabi daripada kecintaannya ke atas dirinya, ke atas mak bapaknya, ke atas anaknya dan ke atas manusia secara keseluruhannya. Antara dalil-dalilnya makhraj al-Bukhari, apa yang diriwayatkan oleh Al-Imam al-Bukhari di dalam sahihnya, anna Umar radhiyallahu anhu Umar berkata, qala lin-nabi, dia berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Umar kata, la anta ahabbu ilayya min kulli shay' illa min nafsi, engkau lebih aku cintai daripada segala-galanya kecuali diri aku. Umar ni dia betul terang, dia senang, dia betul terang dalam Islam. Engkau lebih aku cintai daripada segala sesuatu kecuali diri aku. Maksudnya dia cinta diri dia lebih sikit daripada Nabi SAW. Faqala Nabi, Nabi tegur, Nabi kata, la, la, walladhi nafsi biyadihi, tidak, demi jiwaku yang berada di tangannya, hatta aku nak habba ilaika min nafsik. Ha? Sehingga engkau kena sebut balik, ha? Aku lebih kau cintai daripada segala sesuatu termasuk diri kau. Maka Umar terus sebut, fa innahu al'an, sekarang ini, kata Umar, wallah demi Allah, la anta ahabbu ilayya min nafsi, engkau lebih aku cintai termasuk diri aku sendiri, engkau lebih aku cintai termasuk daripada diri aku sendiri. Maka kata Nabi SAW, al'an ya Umar, sekarang ya Umar, maknanya sekarang baru betul statement tu. Teguran Nabi kepada Umar menunjukkan bahawasanya benda tu apa? Benda tu wajib. Kalau tak wajib, Nabi tak tegur macam ni. Nabi suruh perbetulkan balik. Bahkan Nabi bersumpah dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Walladhi nafsi biyadihi, demi jiwaku yang berada di tangannya. Nabi bersumpah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Fahadha nassun wadihun wa burhanun qati'un ala wujubi taqdimi mahabbati Rasul alaihi salatu wasallam ala nafs. Ini merupakan nas yang jelas dan bukti yang kukuh yang menunjukkan, yang memutuskan, bahwasanya wajib mendahulukan kecintaan kepada Rasul lebih daripada diri sendiri. Wa min dhalika, dan di antara riwayat yang lain daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, daripada hadis riwayat Bukhari dan Muslim dan lafaz daripada Bukhari, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman seseorang itu tidak beriman seseorang itu selama mana aku tidak dicintai lebih daripada ibu bapanya, lebih daripada anak-anaknya, lebih daripada manusia secara keseluruhannya. Berkata al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, dia memberi ta'liqat, ta'liq ke atas hadis ini, mu'alliqan ala hadzal hadis, fala yakulu al-mu'min mu'minan hatta yuqaddimu mahabbata ar-rasul ala mahabbati jami'il khalq wa mahabbatu ar-rasul tabi'atun li mahabbati mursilih. Tuan-tuan dan puan-puan, dia kata apa? Tidaklah seorang, kata Ibn Rajab al-Hanbali, bila dia ulas hadis ini, dia kata, tidaklah seseorang mukmin itu dikategorikan orang yang beriman sehingga dia mendahulukan kecintaan ke atas Rasul lebih daripada kecintaan dia terhadap semua makhluk. Dan kecintaan ke atas Rasul itu, kecintaan ke atas Rasul itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia adalah hasil ikut, ia hasil daripada kecintaan kepada yang mengutus Rasul. Siapa yang utus Rasul? Allah Subhanahu Wa Taala. Cinta Allah, bukti cinta Allah, cinta Rasul. Bukti cinta Rasul, cinta di Rasul lebih daripada cinta diri sendiri. That's it. Tadi ada tiga peringkat, tuan-tuan. Wa qala al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani, berkata Ibn Hajar al-Asqalani, dia kata, fa idza ta'ammala an-naf'a, bila kita teliti manfaat ni, al-hasil lahu, yang terhasil min jihati Rasul sallallahu alaihi wasallam, daripada daripada jihati Rasul, daripada arah ataupun perspektif Nabi sallallahu alaihi wasallam, allazi akhrajahu min dhulumatil kufri ila nuril iman, imma bil mubasharati wa imma bis sabab. Ha? Yang mana daripada perspektif Nabi ini, bila kita teliti betul-betul manfaat yang terhasil daripada perspektif Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri tentang kecintaan ini, yang mana dia mengeluarkan manusia daripada kegelapan kufur kepada cahaya keimanan. Imma bil mubashar wa imma bis sabab, sama ada dengan cara langsung ataupun dengan sebab-sebab tertentu. Alima annahu sababu baqa nafsihi al-baqa'a al-abadi fin na'im as-sarmadi. Oh, dia dah. Di antara dia kata, dia merupakan sebab, ha? Dia merupakan sebab untuk memastikan kekalnya, ha? Jiwa itu al-baqa' al-abadi, kekal jiwa itu secara abadi di dalam na'im sarmadi, dalam satu kenikmatan syurga. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini
Din Ahbab bagi di sini, yang terhasil daripada kecintaan yang sebenar kepada Nabi SAW, ini hasil dia. Hasil dia pula sekali syurga Allah SWT. Ini sebab utama tuan-tuan dan puan-puan sekalian, daripada perintah kepada kecintaan ini. Wa 'alima anna naf'ahu bidzalika a'zamu min jami'i wujuhil intifa', dan mengetahui bahawasanya manfaat ini adalah sebesar-besar manfaat daripada semua jenis manfaat-manfaat yang kita dapat. Syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Fastahiq lidzalika ay yakun hadzuhu min mahabbati awfar min ghairihi. Maka menjadi satu perkara yang sangat-sangat diperlukan, iaitu kesungguhan untuk mencintai Nabi lebih daripada kecintaan kepada benda lain. Li'anna naf'al ladhi, kerana manfaat alladhi yuthiru al-mahabbah hasilu minhu akthara min ghairi. Kerana manfaat mencintai Nabi itu lebih besar daripada manfaat mencintai benda lain. Lebih besar lagi. Dan kemudian walakinan nas, tetapi manusia yatafawatun fi dhalika bihasbi istihdari dhalika wal ghaflati anhu. Tapi manusia dalam hal ini dia bertingkat-tingkat. Dia berbeza-beza di kalangan manusia. Bergantung kepada istihdar dhalik, bergantung kepada kesedaran dia dalam isu tersebut ataupun kelalaian dia. Kalau dia sedar, dia akan bersungguh-sungguh cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada segala-galanya. Kalau dia tak sedar, dia berada dalam kelalaian yang berterusan. Wala syakka, dan tidak syak lagi, anna sahabah, sesungguhnya sahabat Nabi min hadzal makna atam, dalam hal ini lebih lengkap, lebih sempurna. Sahabat Nabi dalam bab cinta Nabi ni tak payah challenge. Tak payah habaqlah kita pada hari ini lebih cinta sahabat, lebih cinta Nabi daripada sahabat Nabi. Bohong, satu pendustaan yang besar. Tidak ada orang yang lebih mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada para sahabat mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada. Tak ada orang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ha? Dan kemudian li'anna kata hadza thamaratul ma'rifah. Dia kata kerana benda ni inilah kelebihan pengetahuan. Wa hum biha a'lam. Dan mereka tentang Nabi mereka lebih tahu. Sebab dengan pengetahuan dia akan hasil kecintaan. Bila kita buat tu, orang pepatah orang kita dah sebut dulu, kalau tak kenal maka tak cinta. Jadi tentulah para sahabat Nabi yang hanya dengan riwayat-riwayat mereka kepada kita tentang Nabi pun dah kita dah seronok lah. Allah, apatah lagi mereka yang melihat batang tubuh Nabi di hadapan mereka. Mereka lebih tahu tentang Nabi daripada kita. Tentu kecintaan mereka kepada Nabi lebih dahsyat daripada kita. Walaupun Nabi memberikan beberapa statement bahawasanya umat ini akhir umat akhir zaman yang tak melihat aku, mereka kasih kepada aku lebih dan sebagainya. Tapi itu statement-statement umum daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau nak dibandingkan tahap kecintaan kepada Nabi daripada sahabat Nabi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita tak mampu untuk menandingi kasihnya para sahabat Nabi kepada Nabi SAW. Ada satu buku menarik ditulis oleh adik ataupun saudara kepada Ihsan Ilahi Zahir, Dr. Fadl Ilahi Zahir. Itu menarik buku tu berkenaan dengan bagaimana sahabat Nabi mencintai Nabi. Orang tak baca, kalau baca yang tu, baca riwayat-riwayat dah boleh teriak. Boleh bagi siapa-siapa yang lunak jiwanya. Dia baca betul-betul, baca tengok macam mana kecintaan para sahabat Nabi kepada Nabi ni. Lepas tu kita tepi, lepas tu terlintas dalam kepala kita macam mana Syiah duk maki dia pada. Dia mai sedih ada, mai geram ada, dia mai semua. Tuan-tuan dan puan-puan, baca buku tu bagus. Bagaimana sahabat Nabi, apa topik dia dalam bahasa Arab. Saya tak ingat. Pasal saya ada buku kawan saya Indonesia, dia bagi terjemahan. Kalangan Syekh Doktor Fadl Ilahi Zahir, saudara kepada Syekh Ihsan Ilahi Zahir. Baca buku tu, bagaimana sahabat cinta Nabi. Sebab mereka lebih kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kita. Okey, ini kata Ibn Hajar Al-Asqalani, boleh buka dalam Fathul Bari. Seterusnya, wa akhraja Muslim dalam sahihnya meriwayatkan pula dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi SAW bersabda, qala min ashaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'di. Ini kata tadi ni, di antara umat yang bersungguh-sungguh ashad, kuat mencintai aku ni, adalah manusia selepas daripada aku. Yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Mereka ni nak sangat, kalau boleh depa nak tengok aku, depa sanggup korbankan apa saja. Kata benda depa, depa sanggup korbankan ahli keluarga depa. Yakni depa sanggup infakkan, sedekahkan. Korban keluarga ni bukan bagi keluarga, bukan bunuh keluarga, tak. Maksudnya
Maknanya demi Nabi ni boleh ketepikan urusan keluarga ni. Nak jumpanya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau depa jumpa dengan Nabi, depa boleh ketepikan semua benda ni. Ha? Tuan-tuan, hadis ni bukan menunjukkan bahawasanya kita cinta umat selepas sahabat Nabi, ha? Cinta Nabi lebih daripada sahabat cinta Nabi, tak. Dia sebagai satu motivasi kepada kita semua untuk bermuhasabah sejauh mana kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi cakap pada masa yang sama juga, dalam banyak kes pun, teguran kepada sebahagian daripada orang yang tak mau ikut hijrah dengan Nabi, orang yang tak mau pergi perang dengan Nabi SAW. Teguran-teguran ini Nabi berikan kepada mereka juga. Kalau mai umat ni yang nak, betul-betul nak kepada aku ni dan sebagainya. Tuan-tuan dan muslimin, jadi ini satu penjelasan daripada Nabi SAW tentang kepentingan kita mempertingkatkan kecintaan kita kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian fahadhihi ad-dalail adh-dhahirah. Ini dalil yang sangat jelas. Wal adillah al-bayyinah kulluha tufid. Dan dalil-dalil dan dalil yang jelas ini semuanya bermanfaat yang menunjukkan wujubu taqdimi mahabbati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kewajipan mendahulukan kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wujubi infadhiha 'ala an-nafs. Dan wajib mendahulukannya daripada jiwa kita, wal walad wal walid, daripada ibu bapa kita, wal walad, dan daripada anak-anak kita, wan nasi ajmain, dan daripada manusia keseluruhannya. Wa anna dhalika min a'zami madhahir mahabbatihi wa adall 'alamatihi. Dan ia merupakan perkara yang paling besar, tanda-tanda yang paling besar adalah mencintainya, dan wa adall 'alamatihi, dan perkara yang alamat yang paling kukuh, tuan-tuan dan puan-puan. Maknanya pembuktian kecintaan itu sendiri. Fa min alamati mahabbatihi, dan di antara alamat kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tamanni ru'yatihi wasyauq ila liqa'ihi alaihi salatu wasallam. Iaitu kita lahir ada rasa tangi nak tengok Nabi dan rindu dan nak jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini di antara benda-benda, tuan-tuan dan puan-puan. Kama marra ma'ana fil hadis qariban. Seperti mana dah terjelas dalam hadis sebelum ini. Tuan-tuan dan puan-puan, yang mana wayasiful Barra bin Azib radhiyallahu anhu, sahabat Nabi, faraha ahli al-Madinah bi maqdami al-Habib al-Karim. Ahli Madinah ni seronok dengan kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan sehingga mereka berkata, "Fama ra'aitu," dia kata, "fama ra'aitu ahli al-Madinah farihu bi syai'in farahahum bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Aku tak pernah tengok ahli Madinah mereka bergembira kecuali kegembiraan mereka yang paling gembira sekali adalah dengan kehadiran Nabi SAW ke Madinah. Seronok nak jumpa dengan Nabi SAW. Kita nak jumpa tuan-tuan dan puan-puan, orang kita ni dia masalah, dia kira nak jumpa dalam mimpi. Sampai ada buku khas kaedah mimpi nak jumpa dengan Nabi SAW. Nak kena ambil semayang lagu ni, nak kena tidur lagu ni, nak kena baca lagu ni. Tuan-tuan, memang langsung tidak ada riwayat yang sahih daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, bahkan para sahabat, tentang kaedah-kaedah nak mimpi jumpa Nabi. Memang satu hikmah yang sangat-sangat, hikmah yang sangat besar kalau kita dapat peluang tersebut. Tetapi tak ada satu pendalilan dan nas secara jelas tentang kaedah dia. Tuan-tuan dan muslimin, insya-Allah sekiranya kita benar-benar ikut sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam, melazimi sunnah-sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam, Allah berikan peluang yang sangat indah dan istimewa tersebut. Ha? Dengan prinsip-prinsip dia. Ini Imeh dah buat cerita, masalahnya tak tahulah. Depa suka benda-benda lagu tu, seronok lagi orang kita ni. Tuan-tuan, wa min dhalika ay min alamati mahabbatihi, dan di antara tanda-tanda kecintaannya adalah ittiba'u. Kita sebut dah tadi, ittiba'u. Ittiba', ikut. Waqtifa'u atharihi wassair ala sunnatihi, dan memadai dengan berpegang teguh dengan athar baginda SAW, dan berjalan di atas sunnah baginda seperti mana telah kita jelaskan sebelum ini. Wa kadzalika min alamati mahabbati, dan juga antara tanda-tanda kecintaan kita kepada Nabi SAW, mahabbatu man ahabbahumun Nabi SAW, cinta kepada golongan yang Nabi cinta. Nabi cinta sebenarnya isteri-isteri Nabi, min azwajih tahirat, isteri Nabi cinta. Wa ali baiti tahirin, al-bait Nabi cinta. Fa inna dhalika min usuli ahli sunnati wal jamaah. Ini adalah usul prinsip ahli sunnah. Cinta isteri Nabi, cinta kaum keluarga Nabi adalah usul prinsip dasar ahli sunnah. Sebab tu kita, tuan-tuan, dulu saya pernah dengar satu fatwa, dulu
Saya tak pasti sekarang ni masih jadi mufti ataupun tidak. Syria, mufti Syria. Ha? Masa saya di Jordan, saya buka TV, tengok fatwa dia live di Syria pada ketika tu. Dia mengeluarkan fatwa, kata Syiah adalah orang yang paling mencintai Ahlul Bait. Tuan-tuan, kita dah bincang, mencintai ni dia ada orang yang meremeh-temehkan, orang yang berlebihan. Syiah kategori dia berlebihan. Yang paling mencintai kaum keluarga Nabi, Nabi dan kaum keluarga Nabi, Ahlul Bait, adalah Ahli Sunnah. Saya ulang sekali lagi, yang paling mencintai Ahlul Bait adalah Ahli Sunnah. Dakwaan Syiah Ahlul Bait, zikir mereka Ahlul Bait itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itu merupakan dakwaan yang salah. Tuan-tuan, itu dakwaan yang salah. Bahkan itu dakwaan yang hanya untuk menarik penyokong-penyokong mereka, untuk mereka indoktrin pemikiran-pemikiran pelampau. Sebab apa? Sebab mereka nak kafirkan isteri-isteri Nabi, kecuali anak Nabi Fatimah, isteri Nabi. Umar, Umar kahwinkan anak Umar, minta maaf, Ali kahwinkan anak saudara saudara kepada Hasan Hussein, Ummu Kalthum. Ummu Kalthum anak Ali bin Abi Talib radhiyallahu an, saudara kepada saudari dia panggil lah, saudari dia, adik-beradik lah, pening kepala saudara-saudari ni pun, adik-beradik kepada Hasan dan Hussein. Dia kahwinkan dengan siapa? Umar Al-Khattab. Maknanya kalau mereka kata Ali itu maksum, bebas daripada salah dan silap, di sisi puak-puak Syiah, orang maksum tak boleh buat salah, betul tak? Di sisi mereka, Umar siapa dia? Islam ke kafir? Wala'iyadubillah kafir. Di sisi Syiah, Umar kafir. Macam mana Ali kahwinkan anak dia dengan orang kafir? So Ali dah buat salah. Kontradik, tuan-tuan. Nak tipu tak ti. Ini dia feel. Lepas tu dia tipu atas tipu, dia bina akidah dia, tipu atas tipu, atas tipu, atas tipu, atas tipu. Lah Imam 12, Imam 12 pun dah tak ada pening kepala dah. Imam duduk langgar. Sembunyi. Orang duduk perang apa semua ni, karut hang sembunyi lah. Keluar lah. Orang nak perang lah ni, duduk langgar. Kena keluar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tak apa, daripada dia marah saja, tak apa baby ya. Wah Syiah ni dia marah-marah ni. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kemudian dia kata di sini, kata Syekhul Islam Ibn Taymiyyah, so kita ni cinta Ahlul Bait, cinta isteri-isteri Nabi. Berkata Syekhul Islam Ibn Taymiyyah, mu'addidan usula Ahli Sunnati wal Jamaah, dalam ketika boleh dia menghitung prinsip-prinsip Ahli Sunnah wal Jamaah. Annahum, dengarlah, prinsip Ahli Sunnah wal Jamaah. Annakum yuhibbuna ahlal baiti Rasulullah SAW. Mereka adalah golongan yang mencintai Ahlul Bait Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa yatawallawnahum. Bila kita tawallaw ni, yatawallawnahum ni mengasihi, menyayangi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, menjaga hak-hak mereka. Wa yahfaduna fihim wasiyata, dan mereka menjaga wasiat Rasul sallallahu alaihi wasallam. It's very clear. Wasiat Nabi supaya apa? Supaya jaga kaum keluarga Nabi. Kita jaga. Tapi kita kena ingat, dia jaga, ada limitasi tak? Ada. Apa-apa perkara yang bercanggah dengan prinsip-prinsip Ahli Sunnah, hang mai habaq lah hang kaum keluarga Nabi, adik-beradik dengan Nabi, sepupu Nabi, kaum keturunan pak suka keturunan belah, belah apa ni, Bani Tamim apa semua ni, mai cerita apa semua. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita habaq kat dia, nak habaq bagi kat hang. Abu Lahab pun pak menakan Nabi. Ha? Kalau Abu Lahab pak menakan Nabi, aku tolak, Nabi tolak, Allah Subhanahu Wa Taala tolak, takat hang ni tak ada apa. Kat gitu. Kadang-kadang orang ni dia main guna dia punya status keturunan dia. Aku kaum keluarga Nabi, hang nak sayang aku. Oi, hang nak marah aku. Mana boleh dia tak? Kata hang nak ikut, aku nak buat benda ni, aku nak buat benda ni. Tak boleh. Kalau hang buat benda tu bertepatan dengan apa yang Nabi ajak, aku ikut. Sebab kasih kepada status hang itu satu kewajipan ke atasku. Tapi kalau hang buat bercanggah dengan apa yang Nabi buat, Allah kritik Abu Lahab. Nabi tolak pak menakan dia sendiri, pak saudara dia sendiri. Takat hang ni yang jauh berkandak dengan Nabi SAW, tak ada apa. Status hang aku hormat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, status hang aku sayang, tapi amalan yang hang nak bawa ni aku tak boleh terima. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, so kita kena clear benda tu. Sebab orang kita ni dia mudah tau.
Orang Melayu ni dia payah sikit nak jadi Tok Syekh pasal hidung kepehat. Dia tak handsome sangat. Dia tak lawa. Tuan-tuan muslimin. Dia tak apa ni orang tengok. Orang tengok tak berkenan, orang tengok sekali kena tengok 8 kali baru berkenan. Tapi bila mai Tok Syekh ni mai daripada sana belah-belah belah-belah Timur Tengah, mai daripada belah Iran, Iraq tu mai segok serban putih, comel elok keturunan Nabi Allah. Padahal bercambah keturunan Nabi, jiran dia keturunan Nabi pun dia tak heran. Tapi orang kita ni dengan penampilan ni tuan-tuan dan sekalian, dia cukup tuan baru. Ha, itu yang nak cerita-cerita tu. Tengah-tengah saya bertawaf ke Kaabah, tiba-tiba lalu seorang lelaki yang bersari wajahnya putih. Tegur saya, suruh saya ingati Allah, berzikir ketika tawaf. Lepas tu saya paling-paling hilang. Ha, cerita tu. Banyak cerita tu. Orang kita kan cerita-cerita. Ha, jadi tuan-tuan sekalian ni, biasalah orang kita dia dengan ni. Sebenarnya itu bukan dalil dan itu bukan hujah. Keindahan wajah rupa tuan-tuan dan puan-puan, itu perkara kedua. Bukan dalil untuk kita mengikuti seseorang bergantung kepada wajahnya. Tetapi dalil kita mengikuti dan mencontohi seseorang bergantung kepada ketepatan perkataan, perbuatan, pengakuannya dengan apa yang Nabi bawa. Sebab tu kita ikut. Itu prinsip tuan-tuan dan puan-puan. Kemudian wa min zalika mahabbati ashabihi, dan antara usul ahli sunnah juga cinta sahabat Nabi, cinta para sahabat. Qala alaihi salatu wasalam, berkata Nabi SAW, ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq budul ansar. Tanda-tanda iman adalah cinta kepada orang ansar. Tanda-tanda munafik adalah benci kepada orang ansar. Hadis Bukhari Muslim, daripada hadis Anas bin Malik. Jelas cinta sahabat Nabi. Dan dalam Bukhari dan Muslim, dalam hadis bin Mas'ud, Nabi bersabda, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Semulia-mulia generasi adalah, semulia-mulia sebaik-baik manusia adalah generasiku. Kemudian yang menyusul setelahnya, kemudian setelahnya, yang ini sahabat Nabi, tabi'in, tabi'ut tabi'in. Kemudian dalam sahihain juga, dalam Bukhari Muslim juga, dalam hadis Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, Nabi bersabda, la tasubbu ashabi, jangan kamu hina sahabatku. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifah. Kalau sekiranya kamu ni bersedekah sebesar bukit Uhud emas sekalipun, takkan sama seperti mana mereka bersedekah mud. Mud ni secupak. Tak sama secupak, bahkan tak sama pun dengan separuh cupak tersebut. Tentu maknanya apa? Kita dengan sahabat Nabi ni jauh. Tapi tiba-tiba bila ada orang kafir dengan sahabat Nabi, yang ni kita tak boleh terima sama sekali. Wallahu a'lam.